Jalan keluar ni ke kiri. Kanan kiri. Keluar kiri ni. Saya akan bawa tempat special sikit. Banyak soalan. So, dia ada eco. Pemanduan eco di magnet. Dia punya yang blind spot tu semua dah on, dia memang dah. Yes. Kiri. Sebab kena bawa yang test ke Akli. Situ jalan clear, laju sikit. Selalu bawa kat belakang tu customer kadang minta 2 kali Pusing. 2 kali pusing. Dia tak puas hati dia. Yalah, tak sepenuhnya. Ramai yang bawa ni puas hati lah. Memang tak ada masalah. Saya punya ragu-ragu adalah dia punya power je lah mula-mula. Okey. Sekali tekan dia tak ada fikir-fikir, dia terus jalan kan? Oh, rasa jalan Ada rasa terus. Kau rasa yang belakang rasa? Okey, belakang okey. Tak ada. Tak ada, belakang tak ada. Dari depan dia memang aircon dia punya besar. Oh. Terbudi kan. Orang rasa orang baru ni rasa macam A.S.A je, orang dah fikir yang macam Aja. depan sikit itu. Oh, yang kanan. Dashcam tu kira ada gear up package punya. Tak. Dia memang kalau memang dapat sekali Memang dapat. I see. Kalau nak pakai yang auto, just tekan power bawah. Okey, tekan. Oh. Berani atau berani? Ni masa kiri balik ke bang? Bawah toilet. Kau tak test menu tadi? Pusing-pusing balik. Itu kan? Tarik ais 1, 2, 3 betul sampai 4, 6.
Oh dia, kau dah buat dia benda? Ini juga harga. Oh. Dia pakai 17 bulan. Tapi dia pakai apa? 20560 ke 17? 20560. Saiz ni belum ada lagi ni kan dalam. Okay. Ha. Tapi nanti kan kereta ni dah banyak dah jalan, banyak ada. Sekarang ni lah belum lagi. Okay, dah masuk dah power ke? Tak tekan power punya. Oh, tak tukar lagi tadi. Tak apa, masuk dulu. Betul. Tahu kau. Oh, tadi. Dah mal. Kalau yang high spec tu, color yang ada grey, putih, merah. Yang mana yang ni? Ah. Yang cushion. Ah, White. right, okay. Kalau yang full ni dia ada tutun lah dua ni. Ah, tu tadi hitam kan ah. Tadi grey tadi dengan silver. Silver. Kalau biru tak ada dalam yang ni. Untuk H dengan X ni. Oh, biru tu cantik juga. Untuk auto start. Tak ada warna merah ni. Oh, merah ni kira macam untuk yang high spec lah. Ya. Oh tu kamera dia. Resolution tak tinggi sangat tapi okey ni jalan ni. Tahan lah. Tapi screen dia besar. Dia yang basic tu yang tak ada screen langsung tu kan, yang button tu. X eh. Yang memori tu kan.